Assalamualaikum guys. Okay guys, selamat petang guys. So hari ni kita buat kelainan sikit lah. Sebab hari ni hari apa? Hari Selasa kan? Hari ni hari Selasa guys. So Kulang Puaka dia tutup satu hari guys. So nak tak nak hari kan, pasal tangan pun dah menggigil kan. So kita buat senaman tangan lah. Buat senaman tangan untuk lembut-lembutkan jari jemari. So hari ni Wak Jas pergi kat sini guys. Cari harimau kak. Tapi bukan kerapu kak, Udang harimau. So hari ni nak layan dekat kolam ni kan. Dah lama tak masuk ni, asyik layan jenaha harimau semua kan. So hari kita layan kolam udang ni guys. So kita masuk dalam, kita try tengok, kita try tanya lah. Mungkin korang nak adakan apa, nak tanya kan tentang info kolam ni. Betul tak? Nak tahu kan berapa pengeras dia, apa semua kan. So kita masuk kat kolam ni, nanti Wak Jas tanya kat koki dia. Jadi korang dapat lah maklumat kan, yang mana kaki udang harimau kan. Kalau yang mana kaki kolam puaka pun kadang-kadang ada kat diorang yang layan harimau. So jom guys, check it out. Kita masuk dalam. Bye. You are the champion guys. Bye bye. Guys, mana kolam ni? Udang harimau. Udang harimau 916. Udang harimau 916. Okay guys, aku nak buat. Di lokasi dia guys, kat Kampung Jawa. RM3.50. Okay. Yang mana guys korang tak pernah pergi dekat kolam 916 ni, ada inilah. Okey, ini kolam ni dekat Kampung Jawa eh. Kampung Jawa, Batu 1.5 Kelang. Mana korang boleh waste lah. Dekat FB dia pun ada, korang boleh cari dekat kolam udang harimau 916. Mana korang akan datang daripada atas sana, tunggu flight over, terus ambil kanan guys. Sampailah kemari. Sampailah kemari. Okey. So kak ni kita boleh tanya Toki. Assalamualaikum. So kak ni kolam 916 udang harimau kan. Okey, jadi nak tanyalah kan, mungkin yang tengah menonton ni nak tanya kan. Okey, berapa pengeras sekali masuk kak? Maknanya tak ada. Kalau pemancing nak mancing kat sini lah, nak kena bayar berapa, deposit ke apa ke? Tengah buat promosi 3 jam. Bermakna kena mancing minimum berapa jam? 3 jam. 3 jam berapa pengeras dia? 90. 90 lah. RM50. RM50. 3 jam RM50 lah. Maknanya pumpun disediakan. Pumpun disediakan eh. Kalau kat sini yang mana pemancing yang tak ada joran tu, ada disediakan? Ada disediakan eh. Okey. So, apa kelebihan kat kolam ni kak eh? Apa yang disediakan lagi? Kemudahan-kemudahan maksud saya, ada surau ke apa ke? Ada juga tempat solat. Guys, ada surau guys, don't worry, kat sini ada surau. Kan? Lagi kalau nak minum semua ada kak, senang eh? Nak minum ke, nak makan ke?
Ah, guys, kalau korang lapar kan, kat depan ni banyak gerai, guys. Ah, gerai. Kat sini pun ada jual air. Ah, kat depan tu ada gerai, kau nak makan goreng pisang ke, kan? Semua ada. Ah, ni kolam 916. Diorang ni kalau kat, nak tengok kan, dekat FB ada ke? Ada, boleh buka page Facebook Kolam Pancing Udang Harimau. Ah, Kolam Pancing Udang Harimau 916. Maknanya kalau ada type macam tu je, kat FB keluar lah, eh. Ah, guys, dah senang, guys. Lagi apa nak tanya lagi, kan? Maknanya udang dilepaskan berapa jam, kak? Setiap satu jam, guys. Setiap satu jam udang harimau akan dilepaskan. Okey, itu je lah aku nak tanya, kan. Okey, terima kasih. Guys, 916, guys. Hari ni memang tema-tema saya. Okey, guys. Assalamualaikum. Selamat petang. So hari ni hari Selasa, 28 April. So hari ni Wajah ada kat sini sebab kolam puaka dia tutup, guys. So kolam puaka tutup satu hari, besok boleh opening. InsyaAllah besok Wajah ada kat sana. So bila kolam puaka tutup, Wajah layan dekat kolam sini. Kalau nak tahu ni, kolam 916, kolam udang harimau. Kolam ni ada dekat Kampung Jawa, dekat rumah Wajah kat Kelam. So hari ni kita nak lembutkan tangan, guys. Lembutkan tangan. Biasa kita pun jenahan, hari-hari ni kita lembut udang harimau. So, step Wajah. Tangan dah kesal lah, guys. Biasa tarik harimau kan, dia nak kena lembut. Ada abang pun dah dapat. Kita stretching lembutkan tangan, guys.
bang. Boleh tangkap pakai tangan
tempat lah kan. Thank you.
Kita jumpa lain kali guys. Juara champion. Bye bye.